Bertemu kembali, pemain industri minyak sawit disaran terus meneroka potensi serta memaksimumkan amalan pengoperasian mapan. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof yakin industri yang menjadi tonggak sektor peladangan itu berupaya menyediakan peluang pekerjaan selain penyumbang kepada KDNK. Malaysia's economy grew at 5.6% in the first quarter of 2023, or Q1 2023, which also saw an increase of 5% in the palm oil sectors from 9.5 billion ringgit in the first quarter of 2022 to 10 billion ringgit in quarter 1 2023. Beliau turut menyarankan operasi pengilangan minyak sawit menggunakan strategi serta kaedah inovatif dalam memberi nilai tambah kepada rantaian pengeluaran minyak sawit.